Bekalan telur ayam di negeri Terengganu semakin meruncing apabila 28,000 biji terpaksa diagihkan kepada 120 peruncit termasuk pasaraya dalam tempoh seminggu. Beberapa pemborong mengakui bekalan telur dipotong pengeluaran antara 5,000 hingga 7,000 biji seminggu. Pemborong Jason Tan berkata beliau hanya menerima 13,000 biji telur seminggu walaupun pesanan dibuat daripada pengeluar antara 18,000 hingga 22,000 biji seminggu. Katanya bekalan yang ditempah dihantar setiap Sabtu, Selasa dan Rabu oleh pengeluar dari Melaka dan Selangor. Sementara itu, tinjauan dilakukan di sebuah kedai pemborong di Cabang 3 mendapati pelanggan beratur panjang untuk mendapatkan bekalan telur. Pekerja di syarikat pemborong yang hanya mahu dikenali sebagai Firdaus berkata, setiap pelanggan dihadkan membeli sebanyak 5 papan telur mengandungi 150 biji. Beliau berkata syarikatnya hanya memperoleh sebanyak 12,000 biji telur pada setiap Ahad dan Selasa, manakala 2,000 biji telur pada Khamis.